Seorang penjenayah dikehendaki polis ditangkap dalam serbuan dilakukan bahagian maksiat perjudian dan kongsi gelap di 7 Kuala Lumpur di dua pusat hiburan malam tadi. Lelaki tersebut diburu kerana terlibat dalam satu kes pengedaran DVD cetak rompak. Namun suspek ditangkap ketika mendapatkan himat pelacur di sebuah rumah urut di Jalan Kuchai Lama. Dalam serbuan sama, 11 pelacur warga Vietnam ditangkap. Manakala 6 pelanggan lain juga diperiksa. Walau bagaimanapun, mereka dilepaskan selepas tidak memiliki rekod buruan polis. Serbuan diketuai ASP Yuki Leong dan Inspektor Muhammad Nona Hanayan dan 6 anggota bahagian di 7 Kuala Lumpur. Semua yang ditangkap dibawa ke IPD Brickfield untuk siasatan lanjut. Polis bahagian pencegahan jenayah maksiat dan perjudian di 7 IPK Selangor berjaya menahan 11 pelacur warga asing dalam satu serbuan di sekitar ibu kota. Dalam serbuan tersebut, sejumlah kondom turut dirampas dan polis juga berjaya menahan salah seorang pelanggan yang mempunyai rekod jenayah yang dikehendaki.